Assalamualaikum, saya Nur Aina Jaya binti Nurizan. Saya Nur Aini Sofia binti Razali. Saya Raihan Adana binti Muhammad Rizwan. Pengacara PKTV PSS SMK Pakar Dungu Terengganu. Tahukah anda bahawa sekolah kami pun mempunyai sebuah klinik tau? Klinik apa ya? Ha, nak tahu kan? Kenalah tonton video promosi penggunaan klinik ini. Jom sama-sama kita saksikan video ini hanya di Awani Junior. Sakit ada macam-macam jenis. Jika anda lemah dalam mata pelajaran, itu juga sakit yang penting. Dispatut. Jika anda sakit, klinik dah ubat. Jika anda sakit, klinik dah ubat. Jom pergi klinik. Tile nu na tuști gheață îmi dai aripile bile. În Jamaica sau în Chile Chile, inima face bom bom numai pentru tine. Numai pentru tine. N-ai răspuns la telefon, no problem. Te scot pe balcon și o să vezi cu ochii tăi cum ți-aduc flori în camion. Și îți cânt așa cu chitară. Jika anda sakit biasa-biasa, dengar-dengar, jangan risau. Kita ada doktor muda. Di klinik ini, kami memberikan perkhidmatan face to face dengan adanya doktor pakar. Segala masalah pasti dapat diatasi. Ca tunda iubire și se desi pun ani. Ca cu tine. Și o să avem galo iubire ca cu tine. O iubire ca cu tine. Ai răspuns la te. Setelah saya datang ke klinik berulang kali, sakit-sakit saya sudah hilang. Setelah saya datang ke klinik mata pelajaran ini, saya tidak malu untuk bertanya. Saya ada doktor pakar saya. Ha, datanglah ke klinik mata pelajaran ini. Dia ada pelatih dan tiada ubat. Jika sakit, datanglah ke klinik mata pelajaran. Pasti ada penyelesaian. Ha, lepas tonton video ni, mesti ramai yang sakit eh. Apa tunggu lagi? Jom pergi ke klinik biar semua sihat cemerlang Academy. Inilah dia, Awani Junior, Astro Awani, berita segenap dimensi.